Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang jemaah yang saya hormati dan saya kasihi, mari kita serius belajar, saudara. Apatah lagi kita telah berada di ujung-ujung usia ini. Anda boleh kira berapa baki usia kita setelah anda gunakan. Tolakkan 70 yang terbanyak dengan yang telah kita pakai. Kalau kita dah pakai 65 tahun, hanya tinggal 5 tahun saja lagi. Agak-agak 5 tahun itu cukup ke untuk cover, fahami 6,236 simpan dalam hati kita? Sebab itu anda wajib serius, saudara. Serius maknanya 3 mesti ada di depan anda. Pertama, ada Quran, ada kalam dan ada kertas untuk mencatat. Baca doa, Allahumma zakirni minhuma nasitu wa alimni minhuma jahiltu. Dan 4 dalam diri kita. Pertama, kita hamba Allah yang patut, wajib mentaatinya. Disuruh baca, kita baca, tak ada pilihan, saudara. Yang kedua, kita jadi hambanya yang mukmin, yang percaya dengan yang gaib. Yang ketiga, kita wajib jadi, pertama tadi jadi hamba, kedua mukmin, ketiga membaca, hambanya yang baca, dan kekalkan status sebagai talibun, mencari ilmu, talabul ilmi. Oleh itu, jom pertama kita lihat surah yang ke-59, catat. Surah 59 ayat yang ke-22 hingga 24. Bukan saja kita catat, di rumah kita lihat dan apakan. Wallahul ladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Qudus As-Salam Al-Mu'minu Al-Muhaiminu Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Subhanallahi amma yushrikun. Wallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Itu dia baru 15 daripada 99. Anda wajib cari lagi 84 untuk genap 99. Apalkan, kenali dia, baru anda akan pergi ke syurga. Rasul sebut dan kami sampaikan berkali-kali, tapi ramai yang tidak mengendahkan, saudara. Rasul sebut, innalillahi tis'a wa tis'ina isma wa man ahsaha dahalal jannah. Bagi Allah nama-nama yang indah 99, siapa yang mengenalinya. Awaluddin ma'rifatullah. Wajiban kita pertama mengenal Allah. Kenali namanya 99. Dan apakan, wiridkan. Wallahu alladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wasyahadah Ar-Rahman Ar-Rahim. Selekahkan Al-Mu'iz Al-Mudil As-Sami Al-Basir. Selekahkan Al-Ghaffar Al-Qahar Al-Raza Al-Fatah Al-Alim. Selekahkan Al-Hadi Al-Badi Al-Baqi Al-Warisu Ar-Rashidu As-Sabur. Pertemuan akan datang, saya akan sampaikan nama-nama yang 99. Apakan, saudara? Maka itu baru 99. Maka bila mengenal Allah melibatkan 104 aqaidul iman. 99 kita wajib apakan dan wiridkan. Ke-100-nya dia dipanggil Ahad. Kadang-kadang dipanggil Ahad, kadang-kadang dipanggil Wahid, kadang-kadang dipanggil Wahdah, baru 100. 102 dia dipanggil Ilah yang disembah. 102 dia dipanggil Rabb yang mentadbirkan alam-alam ini. 103 dipanggil Jamil yang indah, yang cantik.
104 dia dipanggil thayyibun, innallaha thayyibun la yakbalu illa thayyiba. Jom berazam, semoga-moga Allah belum matikan kita selagi kita tak hafal saudara. Tu baru 104 namanya. Dan wajib menghafal, membaca, menyimpan sebanyak-banyaknya daripada 6,200 ayat-ayatnya. Rasul kita hanya mengambil masa 23 tahun saudara untuk menyimpan 6,236. Artinya makin hari makin tenang, makin tenang, makin tenang, setenang air dalam botol ini. Ketenangan itu selalu kita ucapkan. Yang paling tinggi nama dia, yang paling tinggi nama dia nafsu al-mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Yang paling tinggi ketenangan itu dipanggil al-mutmainnah. Bermula daripada sabitun, nanti naik pada kedua nama dia wajilat, ketiga nama dia khasyiat, keempat namanya as-sakinah, kelima, keenam dan ketujuh nama dia al-mutmainnah. Itu dia saudara, banyak kewajipan kita. Jangan lepaskan peluang yang sebegini. Di rumah hafalkan. Selagi tak cukup 1559, cubalah sebaik-baiknya supaya dapat 1559. Kenapa wajib dapat 1559? Kerana di padang mahsyar nanti akan dihimpunkan kita setelah wa'izal kuburu bu'sirat, apabila kubur telah pun dimerkahkan, dibangkitkan, kita berkumpul kat sana di padang yang namanya mahsyar, yang luasnya 1000 tahun perjalanan cahaya di timur, barat, utara, selatan, padat dengan manusia saudara. Kat situ nanti kita akan dikumpulkan 4 gulungan yang ada pada surah yang keempat ayat 69. Catat, baca. Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika allazina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin. Gulungan pertama ialah nabi-nabi dan rasul-rasul. Kedua wasiddiqin, ketiga wasyuhada, keempat wassalihin. Dalam keadaan di padang masa yang padat dengan manusia saudara. Dan kita akan wajib berimpun kat sana sehari, tapi sehari panjangnya 1000 tahun. Allah sebut surah yang ke-22 ayat 47, wayastajilunaka bil azab wala yuhlifallahu wa'dah inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Perimpunan itu di padang mahsyar yang luasnya 1000 tahun perjalanan cahaya timur, barat, selatan. Di tempat seluas itu kita berada di mana? Sedangkan kat sana kita wajib jumpa 3 entiti. Pertama jumpa Quran, kedua jumpa Rasul kita, ketiga jumpa Allah Rabb kita. Lekas ataupun lambatnya, jarak ataupun lekasnya bergantung kepada berapa banyak ruh Quran yang sebanyak 6236 anda imani dan simpan dalam hati anda. Rasul-rasul gulungan pertama, kerana mereka menyimpan, Rasul kita menyimpan 6,236 penuh 100%. Nabi-Nabi yang lain seperti Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Syuaib, mereka menyimpan 100% daripada kitab, daripada ilmu Allah yang ada pada kitab. Sebab itu mereka gulungan pertama ke syurga. Ada hari pertama, saat pertama di 1000 tahun. Selepas habis Nabi-Nabi, maka diikuti gulungan kedua iaitu Siddiqin. Dalam kes Siddiqin, umat Muhammad mesti ada 3/4 daripada 6,236 saudara. Cuba bagikan 6,236 bagi dengan 4. Nah, jadi Siddiqin mesti ada 3/4 daripada 6,236. Gulungan ketiga dipanggil syuhada. Tak jadi syuhada mesti ada separuh daripada 6,236.
Maka rasul-rasul mendoakan umatnya berada pada kumpulan yang keempat, iaitu salihin. Cukup objektif, cukup praktikal, saudara. Dan itu dia kemampuan majoriti umat-umat sejak umat Adam ke Ibrahim ke Muhammad, hanya mampu mengubah 1/4 daripada 100% roh Quran yang ada pada kitab masing-masing. Maka 1/4 daripada 6236 banyaknya 1559. Anda fikirlah, ada dah cukup 159 ataupun tidak? Bila kita ada 159 saudara, maka pertama kat dunia kita dapat panduan yang lengkap. Dan kubur kita terang benderang dengan nurnya. Dan kat syurga pada masa kita akan pergi ke syurga hari pertama, saat pertama daripada 1000 tahun. Tapi dimulai dengan Nabi-Nabi. Kedua, siddiqin, syuhada, solihin. Ayat Quran, wa may yuti'illaha war rasul faulaika alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dekat kita dengan Allah, dekat kita dengan Rasul, dekat kita dengan Quran bergantung pada berapa banyak. Yang pastinya ada pada umat Muhammad ada 7 ayat. Dah ada peluang nak jumpa 3 tadi, tapi lambat. Utamakan orang yang banyak dulu, saudara. Selain ada 7 itulah beri percuma pada Muhammad dan umatnya. Surah 15 ayat 87. Walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anal azim. Muhammad, kerana cintaku, kerana rahmatku pada umat kamu, kami beri 7 ayat yang kita panggil surah Al-Fatihah. Dengan sekali kita boleh ingat, dengan sekali kita boleh baca, boleh ikut. Cara tak langsung itu menjadi rukun sembahyang kita. Mesti ada baca surah Al-Fatihah. Tapi kalau 7 ayat saja ada nurnya, tapi malap, saudara. Anda wajib gunakan masa yang berbaki ini untuk meraih paling tidak 1559. Semua rasul-rasul mendoakan umatnya pada salihin. Termasuk Nabi Yusuf, surah yang ke-12 ayat 101. Rabbana kad ataitana minal mulk wa 'allamtani min ta'wilil ahadits fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani muslimah wa alhiqni bis solihin. Solihin mesti berada 1/4. Dalam kes umat Muhammad, solihin mesti ada 1559. Rasul kita pun berdoa, doa kita pada solihin. Seperti Rasul sebut, assalamu alaina wa ala ibadillahis solihin. Jangan buang masa. Dan nasihat kawan-kawan kita tu ada, yang tak sudi tu, ajak mereka bersama. Dan satu namanya dipanggil Asy-Syakur. Satu daripada namanya Asy-Syakur. Al-awwalu wal-akhiru wal-zahiru wal-batinu al-ghani al-mughni al-qahar Asy-Syakur al-Ghaffar. Namanya yang ke-35 dipanggil Asy-Syakur, yang menuntut kita mensyukurinya. Wajib mensyukurinya. Allah tuntut kita mensyukurinya. Satu ayat surah yang kedua ayat 152. Catat saudara, lihat nanti di rumah apakan sikit demi sikit. Fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfurun. Allah menuntut kita mensyukurinya. Sebab wa atakum min kulli ma sa'altumu. Kerana dia saja yang boleh beri apa yang kita minta. Dan pemberiannya bukan 1, 2, bukan sikit. Wajib mensyukuri Allah, saudara. Kerana dia saja yang boleh beri apa yang kita minta.
dan kalau kita mensyukurinya maka akan digandakan kualiti dan kuantitinya. Wa ista'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dia melatih mulut kita supaya ucap syukur. Allah yang penuh dengan rahmatnya beri kita doa. Anda apakan baca supaya mulut ini reti ucap syukur. Doa pertama ada pada surah 46 ayat 15. Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu salasuna syahra idza balagha asyuddah wa balagha arba'ina sanah. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Apakah bermula dari ayatnya Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya dan wa ala walidayya. Azam kita wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi zurriyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Apakah doa saudara supaya Allah bukakan hati kita, minda kita, mulut kita untuk mensyukurinya. Bermula dari Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya sampai akhirnya. Situ pun ada sebut dua perkara yang paling penting, iaitu ini tu betul. Anda mulakan dengan taubat. Sebelum anda berdoa, mulakan dengan taubat. Dan taubat pun tak boleh yang pertama, mesti astaghfiru wa atubu. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu astaghfiru wa atubu. Sebelum minta doa, sebelum Rabbi auzi'ni, istighfar dulu. Bukannya banyak, sekadar paling tidak 70 kali sehari semalam. Satu waktu mesti 70 kali. Misalnya surah yang ke-9 ayat 40 saudara. In tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir sab'ina maratan, 70 kali mesti bertaubat dan istighfar dan taubat. Barulah mudah untuk Allah bukakan mulut kita untuk menyebut Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Dan untuk memudahkan, Allah bukakan hati kita, mulut kita untuk mensyukurinya. Rabbi auzi'ni, buat latihan hari-hari. Lihatan itu dengan ucap terima kasih kepada keluarga kita, pada ayah kita terima kasih kerana besarkan kita, pada ibu kita terima kasih, pada anak-anak kita terima kasih, pada isteri terima kasih, pada suami terima kasih. Pada manusia ucapkan terima kasih, pada Allah syukur. Itu bezanya. Maka datang hadis Rasul, wa man lam yashkurillaha yashkurillah, man lam yashkurin nasa lam yashkurillah. Siapa yang tak reti ucap terima kasih pada manusia, sukar untuk dia melapangkan syukur pada Allah. Walaupun baca Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Pada imam ucap terima kasih, Bilal terima kasih, Noja terima kasih, siapa yang beri tolong kita ucap terima kasih. Itu sebagai latihan awal untuk kita berhenti ucap syukur sebelum baca Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Di rumah apakan doa yang ada pada surah yang ke-46 ayat 15.
Dan satu lagi doanya pada surah 27 ayat 19 gandingkan 46 15 campur 27 19. Lihat 27 An-Namli ayat yang ke-19. Ayatnya punya struktur yang sama, saudara. 27 surah An-Namli ayat yang ke 27 surah An-Namli ayat yang ke 19. Betul, saudara. Mula daripada fatabassama dhahikan min qauliha. Itu baca tinggalkan. Doanya sama. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adhini birahmatika fi ibadikas salihin. Allah ajarkan nabi-nabinya supaya ajak seboleh-bolehnya umatnya masuk golongan yang keempat, iaitu salihin. Jadi tidak salihin, umat Muhammad mesti ada 1559 barulah ke syurga hari pertama. Saat pertama tak tunggu sampai 1000 tahun, saudara. Sampaikan berita ni pada isteri kita, suami kita, pada jiran kita. Dan kalau ada mak bapak, sampaikan supaya kita tidak menunggu lama kat sana. Kat sana apa pun tak ada, makanan minum di padang masar, makanan minum pun tak ada, tempat duduk pun tak ada. Yang ada semuanya manusia, tunggu bilangannya dengan penuh debaran. Debaran itu dipanggil tarabun, saudara. Mudah-mudahan kita berada pada kumpulan solihin yang cukup objektif, yang cukup workable. Orang betul kata, boleh usahakan itu. Kita tak mungkin sampai pada yang ketiga, iaitu syuhada, dan jauh untuk siddiqin. Orang-orang seperti Abu Bakar Siddiq saja yang berada pada kumpulan kedua. Dan orang-orang yang seperti Sayyidina Hamzah saja pada kumpulan yang ketiga. Orang biasa macam kita, jom usaha untuk dapat kumpulan keempat, namanya solihin. Dengan syarat ada 1559 daripada 6236 ayat Quran, saudara. Maka ucapkan syukur kepada Allah. Ucapkan 3 pilihan untuk mensyukurinya. Pertama, 1.2 Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yang kedua, 7.43 Alhamdulillahillazi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Dan yang ketiga, yang terbaik, surah yang ke-26 ayat 78 hingga 85. Alhamdulillahillazi khalaqani wa huwa yahdini wallazi huwa yut'imuni wa yasqini wa idza maridtu wa huwa yashfini. Kalau kita sakit, dia aja yang boleh beri kita syifa. Anda jangan anggap doktor menyembuhkan kita, syirik. Jangan anggap bidan ke dukun ke melahirkan keluar kita, syirik. Kalau kita sakit, dia saja yang boleh sembuhkan. Penyembuhan itu penawarnya dipanggil syifa. Jadi anda wajib cari 2 yang ada syifa untuk disembuhkan penyakit kita. Wa iza maritu wa huwa yashfini wallazi yumituni summa yuhyini wallazi atma'u ayyaghfirali hati yaumaddini rabbi habli hukma wa alhiqni bis-solihin. Nampak semua solihin, saudara. Disebut solihin, umat Muhammad mesti ada 1559. Maka situ menuntut kita, Allah akan menyembuhkan kita bila kita ambil 2 syifa. Syifa pertama ada pada surah yang ke-10 ayat 57.
wajib merawat, berubat dengan dua cara. Satu dengan orang yang keluar daripada Darus Syifa. Yang kedua yang ada kepakaran dalam bidang MBBS. Yang MBBS merawat penyakit jasmani, manakala yang Darus Syifa merawat penyakit yang bentuk rohani. Maka tak ada pilihan, kita wajib ada dua syifa. Syifa pertama surah 10 ayat 57. Ya ayuhan nas qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum. Underline, wa syifaa'ul lima fis sudur wa huda wa rahmatul lil mu'minin. Quran itu menjadi syifa, penawar yang cukup mujarab. Bila anda mengimani, menyimpan 6236 baru majab 100%, saudara. Kalau anda hanya menyimpan 7 ayat ke 7 ayat, ada syifa tapi sikitlah, tidak semejerap orang yang ada 6236. Rasul cukup mejerap doanya kerana beliau menghimpunkan syifa 100% itu 6236. Jadi wajib bila kita memang berpenyakit. Penyakit pertama ada pada hati kita, Allah sebut fi qulubihim maradun. Penyakit yang ada di hati, nama dia penyakit rohani. Dengan bencinya, marahnya, pelokitnya, tak membaca, tak mengapa, tak berusaha, itu penyakit rohani. Hanya disembuhkan dengan dimotivate dengan ayat Quran yang 6236, saudara. Wajib. Maka tidak dapat syifa daripada Quran, anda wajib buat 7 perkara. Pertama, anda wajib beriman. Kedua, imani Quran itu kalamullah. Ketiga, kena bertadabur. Keempat, kena belajar bahasa Arabnya. Kelima, kena simpan dalam hati. Yang keenam, amalkan. Ketujuh, sebarkan. 7 perkara menunggu anda. Diberi percuma tak hendak, pilih balik. Sedangkan dia mengarahkan syifa. Kalau satu buat dia betul dapat syifa, tapi 1/7 tidaklah sekuat orang yang ada 7 perkara buat. Saya ulangi, kewajipan kita pada Quran ada 7. Pertama, beriman kita. Beriman Quran itu kalamullah. Yang kedua, baca dia. Yang ketiga, tadabbur dia. Yang keempat, baca, belajar bahasa Arabnya. Yang kelima, simpan rohnya 6236 di hati. Yang keenam, laksanakan. Yang ketujuh, sebarkan. Itu bukan perkara mudah, saudara. Tak semudah itu nak dapat syifa-nya. Jadi dah satu syifa yang wajib anda ambil. Yang kedua, syifa yang ada pada surah 16 ayat 69. Ayatnya berbunyi, wa auha rabbuka ilan nahli anittahizi minal jibali buyuta wa minasyajari wa mimma ya'rishun. Summa kuli min kulis samarati pasluki subula rabbiki zulala yahruju min butuniha syarabun muhtalifun alwanuhu fihi shifa'ul linnas inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Quran 6236 mengandungi 100% syifa-nya untuk menawar penyakit rohani kita. Dan madu saya yang keluar dari lebah itu untuk menawar penyakit jasmani kita. Jasmani kita bermula daripada tulangnya, dagingnya, urat-uratnya, sendinya. Semua itu ditawar dengan madu yang namanya asal, yang keluar daripada lebah yang bersih. Jadi anda wajib mengambil 2 syifa, tak lebih tak kurang. 1 syifa Quran dan syifa. Dan kalau tidak terang, nanti cari orang yang keluar dari Darus Syifa untuk sampaikan pada kita. Kami bertuah kerana menuntut di sana setahun di Darus Syifa. Lantas kami boleh combinkan antara perubatan tradisional daripada MBBS dan Darus Syifa daripada Quran.
Itu pun belum tentu sihat lagi tu. Dah ada syifa, dah ada harapan untuk dapat penawar dah. Maka tidak sihat, kena puasa. Sumu tasihu. Hari ni ramai tidak sihat, pergi jogging lah, naik basikal lah, rentah desa lah, lari-lari anak akan tak sihat. Anda wajib dengar kata Allah. Allah sampaikan pada Muhammad, Muhammad sampai kepada kita. Sumu tasihu. Tu peringkat anda ni dah patutnya Senin Khamis, Senin Khamis, Senin Khamis. Kami Senin Khamis, Senin Khamis sejak 4 tahun sudah. Sampai umur 25, Senin Selasa Rabu Khamis. Senin Selasa makin hari makin sihat, makin sihat, makin sihat. Minda kita sihat, mata kita sihat, telinga kita sihat, anggota kita sihat. Saya syukur dengan walaupun dah hampir 90 tahun saudara, tapi masih sihat. Telinga masih dengar, mata masih boleh pandang, masih nampak lagi. Itu dia sihat. Sihat bukannya jogging, bukannya banyakkan puasa. Kerana itu paket untuk Quran. Quran banyakkan puasa. Puasa dia bercakap yang lara-lara. Puasa dia melihat benda-benda yang tidak digunakan. Jadi maintain, minum, ambil 2 yang ada syifa, iaitu Quran syifa 10.57 dan madu pun syifa 16.69. Syifa daripada madu untuk merawat jasmani kita, manakala syifa yang ada pada Quran untuk merawat rohani kita. Kemudian ikuti dengan jaga piramid makanan saudara. Peringkat umur begini, berapa karbohidrat, berapa protein, berapa ikan, berapa dagingnya, berapa sayur-sayurannya, berapa buah sihat kita. Sumu tasihu. Dan semua permintaan rasul-rasul mesti berada pada solihin. Solihin mengendaki kita mesti berada 1559 daripada 6236. 1/4. Kalau syuhada kena ada 1559 kali dengan 2. Sedikit wajib ada 1559 kali dengan 3. Manakala Nabi kita Muhammad 100% itu 6236. Menuntut kita supaya simpan Quran itu nyawa. Quran itu nyawa kehidupan. Orang yang ada nyawa kehidupan, barulah nyamanya hidup saudara. Cuba lihat surah yang ke-9 ayat 24. Cara untuk Allah hidupkan kita, sambutlah seruan Allah dan suara Rasulnya. Ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasuli iza da'akum lima yuhyikum. Sambutlah suruhan Allah dan Rasulnya akan menghidupkan minda kita, menghidupkan hati kita, menghidupkan telinga kita, menghidupkan mulut kita. Jadi fahamlah kita hidup ini sebagai orang mukmin mesti ada 2 nyawa. Kalau ada 1 nyawa saja, hidupnya dipanggil maita, bangkai bernyawa. Nyawa yang 1 itu ada pada surah 17 ayat 85. Wa yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dan Allah akan menghidupkan kita pertama dengan nyawa yang pertama. Nyawa pertama kodnya 1785. Panjangnya khas untuk Muhammad dan umatnya ialah antara 60 hingga 70 tahun. Maknanya umat Muhammad mesti mati punya bila telah berada antara 60 hingga 70 tahun. Apa sebab diberi banyak itu? Tujuannya diberi banyak antara 60 tahun itu untuk kita meraih ayat Quran yang sebanyak antara 6 hingga 7,000. Dan kita tak mampu semuanya, kita mampu bertahan pada 1/4 daripada 6236 sudah.
Nyawa kedua ada pada surah yang ke-42 ayat 52. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab walal iman walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasya'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Maka hendaklah kita hidup dengan dua nyawa. Kalau hidup dengan satu nyawa saja, habis nyawa yang pertama itu, mati kita dipanggil mendiang, saudara. Sebab itu kita wajib ada dua nyawa. Ada dua nyawa itu, Rasul Allah beritahu, Rasul sampaikan dengan sambutlah suruhan Allah, istajibu lillahi walima yuhyikum. Bila kita sambut suruhan Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sambut. As-salatu khairum minan naum, sambut. Rasul pun kata, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhib, sambut. Seruan Allah, Rasul menghidupkan kita, lima yuhyikum. Jadi hidup itu mesti dengan dua nyawa. Kalau hidup satu nyawa saja dipanggil maita. Maita surah yang ke-6 ayat 122. Umar Khattab pernah jadi maita, bangkai bernyawa. Kalau mati pada waktu itu, maka beliau dipanggil mendiang, saudara. Sebab itu kita wajib ada nyawa kedua, nyawa Quran. Nyawa Quran kalau ada 7 saja pun dah ada nunnya tapi malap. Dan wajib paling minimum mesti ada 1, 5 baru kita dipanggil hidup. 5 yuhyikum istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum. 5 yuhyikum. Bila kita sambut suruhan syaitan, mematikan kita, mati pikiran kita, mati kita punya kepahaman kita, mati kita punya telinga kita jadi sumun, mati hati kita jadi bukmun. Itu kalau kita menyambut seruan syaitan, ataupun menyambut seruan orang-orang yang macam syaitan, yang mengajak pergi suruh heboh, dia pergi ke karnival, pergi pesta, dia orang pergi dengan nyanyi-nyanyian, itu mematikan hati kita. Apakah di rumah, ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walir rasul iza da'akum lima yuhyikum wa'lamu annallaha ilaihi tuhsyarun. Kita wajib ada dua nyawa. Kalau kita mati, hidup kita dipanggil almarhum, mati kita, hidup kita dipanggil mayitun, dan hidup kita kedua dipanggil mayitun. Mayitun surah 39 ayat 30. Dan mati kita dipanggil almarhum ataupun almarhumah, lekal-lekal minta Allahumma arhamni bil Quran. Itu tadi dua nyawa, 1 1785, 2 42 52. Nyawa yang ketiga ada pada surah 97 ayat keempat. Ayatnya berbunyi, tanazzalul malaikatu waruhu fiha biizni rabbihim min kulli salamun hiya hatta matla'il fajr. Roh kat situ gelaran pada malaikat Jibril. Jibril dipanggil ar-ruh kerana kerjanya membawa roh-roh yang ada pada kitab. Seawal roh yang ada pada kitab Suhuf, Zabur, Taurat, Injil, Quran pun dibawa. Hingga beliau dipanggil ar-ruh. Selalu tiap malam, tiap hari turun menyampaikan nyawa Quran pada Muhammad. Turun naik, turun naik, turun naik, saudara. Dan tiap kali turun itu diiringi, naiknya pun diiringi dengan ribuan juta malaikat yang sama dengan yang mengiringi beliau, menyaksikan beliau amanah ataupun tidak. Jadi ucapkan syukur pada Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Dan akan datang saya akan sampaikan apa gunanya, apa matlamat kita ucap syukur. Cukupkah dengan ucapan syukur saja? Dan mesti gunakan kesempatan yang ada, selain kita syukuri, gunakan untuk membaca ayat-ayatnya. Kerana dengan hanya membaca ayat-ayatnya, kita akan tambah iman kita dan tambah amal soleh kita.
Iman kita tak mungkin bertambah, amal saleh tak bertambah kalau kita tak baca ayat-ayatnya. Di rumah baca dulu surah yang ke-8 ayat ke-2. Dan kita untuk memudahkan perbincangan kita pada pertemuan akan datang insya-Allah. Ketik surah ke-8 ayat ke-2, baca apalkan, innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. So, di rumah buat latihan selalu puji isteri kita, suami kita, ucap terima kasih sebagai latihan untuk bersyukur pada Allah sambil baca Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan wadhilna birahmatika fi ibadika salihin. Ucapan syukur, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahillazi hadana lihadza. Baca terbaik, alhamdulillahilladzi halakani fahuwa yahdi, surah 26 dari ayat 78 hingga 85. Kita berhenti kat sini saudara. Jom kita berdoa. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita dengan syarat minta dengan sedar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ilahana, Allahumma Rabbana ilahana auzi'na an ashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa adhina fi ibadika wa ailna birahmatika fi ibadika salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.